Pada baru, uh, saya persilakan yang berhormat Pasir Mas. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera. Salam. Pasir Mas memohon untuk menjunjung kasih, merafak sembah uh, di atas ulang ke, tahun keputeraan ke bawah Dili Muhammadul Sultan Kelantan pada hari ini. Allahu Akbar, Daulat Tuanku. <tuh> Teguh kita menang bersama. Demikian tema Belanjawan yang telah dibentangkan oleh Bumat Menteri Keuangan pada 6 November yang lepas. Rakaman terima kasih saya kepada Datuk Speaker di atas kesempatan yang diberikan kepada saya untuk turut sama mengambil bahagian di dalam perbahasan Belanjawan 2021 pada kali ini. Ekonomi global telah pun mencatat pertumbuhan negatif pada paras 44% pada tahun ini. Perdagangan dunia juga merosot pada kadar 10.4%. Krisis yang berlaku adalah krisis ekonomi terburuk sejak era The Great Depression pada 1930-an dengan perdagangan dunia yang merosot pada kadar 10.4%. Memahami perkara ini, kita perlu sedar banyakkan rakyat terkesan. Tetapi belanjawan ini perlu diberikan keutamaan, khususnya yang kehilangan sumber pencarian, dibuang pekerjaan dan juga yang menganggur. Bila saya meneliti belanjawan yang telah dibentangkan pada kali ini satu persatu, sejak ia diletakkan di atas meja ahli parlimen, disamping mendengar dengan teliti patah demi patah ucapan belanjawan, yang saya sifatkan cukup profesional dan tidak digunakan sebagai kesempatan untuk bermain politik. Saya percaya dirangka dengan mengambil kira pandangan pelbagai pihak setelah pelbagai sesi libat urus dibuat. Contohnya pada 4 September, 4 September 2020, kami rombongan Dewan Pemuda PAS Malaysia telah mengadakan pertemuan dengan Yang Berhormat Perdana Menteri Putrajaya yang mana di antara cadangan kami pada masa itu ialah penubuhan jawatan kuasa Youth Workforce Malaysia yang dipengerusikan sendiri oleh Yang Berhormat Perdana Menteri bagi memberikan fokus kepada masalah pengangguran anak-anak muda. Justru saya sangat menyambut baik cadangan pihak kerajaan untuk menumbuhkan majlis pekerjaan Malaysia yang tepat pada masanya dalam merungkai masalah ini. <tuh> Mewakili PAS melalui sayap pemudanya merakamkan ribuan terima kasih di atas keprihatinan pihak kerajaan tentang masalah pengangguran belia ini. Kami cukup yakin dengan usaha dan berkat doa semua pihak kita akan berjaya melepasi rintangan ini, teguh kita menang bersama. Saya sulit berikutnya dengan kebimbangan saya terhadap unjuran pertumbuhan ekonomi yang dibentangkan oleh Muhammad Menteri Keuangan iaitu sekitar 65% sehingga 75% pada tahun depan. Kebimbangan saya ialah sekiranya unjuran ini tidak menjadi kenyataan. Adakah belanjawan 2021 ini akan dipindah semula? Soalan saya sejauh mana keyakinan kerajaan bahawa unjuran ini boleh menjadi kenyataan. Pengalaman singkat saya di Dewan ini pernah menyaksikan Menteri Keuangan pada tahun 2018 pada masa itu Ibu Hormat daripada Bagan membuat unjuran harga minyak 72 US dollar untuk bajet 2019. Pada waktu itu kami di pihak pembangkang berulang kali menyatakan mengunjurkan harga minyak pada harga 72 US dollar merupakan satu langkah yang agak bahaya dan tidak munasabah. Tetapi kerajaan berkeras pada masa itu bahawa unjuran tetap kekal pada harga 72 US dollar dan akhirnya tidak menjadi kenyataan pada tahun 2019. Sudah pasti di dalam rangka belanjawan Kita perlu bersedia untuk senario yang terburuk Hoping the, for the best, prepared for the worst Dengan izin And unsurprised by anything in between Datuk Idi Pertua Hamka pernah menyebut Kalau hidup sekadar hidup Babi di hutan juga hidup Kalau bekerja sekadar bekerja Kera juga bekerja Ia bermaksud di samping tuntutan ekonomi Pembangunan kemanusiaan juga jangan ditinggal Dalam hal ini saya ingin menyentuh berhubung pelaburan masa depan negara iaitu pembangunan anak muda. Isu penting anak muda ialah capaian internet. Kerajaan telah pun memperuntukkan 1.5 bilion ringgit bagi melaksanakan program jaringan prihatin bertujuan mengurangkan beban B40 untuk mendapatkan kemudahan internet. Bantuan ini dijangka akan dinikmati oleh 8 juta penerima golongan B40 dengan bantuan RM180 Malaysia seorang dalam bentuk kredit telekomunikasi. Kerajaan juga dalam belanjawan ini telah memperuntukkan sebanyak RM50 juta ringgit Malaysia untuk menaik taraf talian SS University daripada 500 MB per second sehingga 10 GB per second di samping peruntukan keseluruhan KPT sebanyak 14.4 14 bilion ringgit Malaysia. Terima kasih. Cuma soalan saya sejauh mana peruntukan ini benar-benar dipastikan sampai kepada mahasiswa. Walaupun mungkin tidak disebut secara jelas peruntukan bagi manfaat mahasiswa, keutamaan seharusnya diberikan sepenuhnya kepada data internet peribadi mahasiswa. Di samping kita faham keperluan menambah baik infrastruktur talian SS University. Kerana sepatutnya dengan COVID-19 yang kita tidak lihat di mana ia akan berakhir, berakhir. Selagi itu mahasiswa akan lebih ramai duduk di rumah masing-masing berbanding di kampus. Datuk ini pertua, apakah langkah kerajaan bagi menaik taraf capaian internet di luar bandar? Menara-menara pemancar saya dengar ada halangan di pihak PBT. Rundingkan dengan semangat perundingan G2G. Jika tidak proses pengajaran dan pembelajaran ke arah membentuk kemenjadian seorang pelajar, hanya ketinggalan angat-angat kerana capaian internet yang sangat menyedihkan. Rakyat saya ada terpaksa berkhemah di atas bukit untuk memastikan anak-anak mereka mendapat capaian internet untuk menyelesaikan kerja rumah homework mereka yang ditugaskan oleh guru-guru mereka. Ini sangat menyedihkan untuk petua. Kerajaan juga harus cakna bahawa sebenarnya dari satu sudut norma baru ini beri kesan besar kepada mahasiswa yang tinggal di rumah masing-masing. Pembelajaran dalam talian yang mengambil masa 2 hingga 3 jam sudah cukup untuk menghabiskan 1 GB data yang dilanggang oleh mahasiswa. Apatah lagi mahasiswa mempunyai 3 hingga 5 subjek satu semester dengan bilangan jam pembelajaran online selama mungkin anggaran 15 jam pembelajaran dalam seminggu, RM50 Malaysia ini tidak mencukupi untuk semua pembelajaran dalam talian dan kerja assignment ataupun tugasan pelajar. Datuk ini pertua, e-wallet kredit kerajaan telah memperuntukkan RM50 Malaysia secara one-off di pada seluruh belia di peringkat 18 tahun hingga 20 tahun dengan anggaran peruntukan 75 juta ringgit Malaysia namun begitu adalah lebih baik seandainya hak umur e-wallet kredit itu dinaikkan kepada umur lebih tinggi supaya lebih ramai golongan belia dapat mengambil manfaat seandainya kita lihat di peringkat universiti mahasiswa di peringkat sajana muda iaitu mereka yang majoritinya tidak bekerja juga adalah berumur 18 hingga 23 tahun ini boleh menjadi suatu tambahan kepada bantuan kepada orang bujang yang telah pun diperuntukkan oleh Bermak Menteri Keuangan dalam ucapannya. Datuk ini petua dalam isu pengeluaran KBSP dan moratorium. Suka saya menarik perhatian kepada kisah Nabi Yusuf alaihissalatu wassalam yang berdepan dengan situasi kemarau. Tujuh tahun kemarau dan tujuh tahun waktu di mana Mesir pada masa itu mengalami pertumbuhan ekonomi yang baik. Ketika berlakunya tujuh tahun kemarau, kaedah Nabi Yusuf sebagai Menteri Keuangan Mesir pada masa itu ialah meminta supaya makan apa jua yang telah pun diperuntukkan pada tujuh tahun sebelumnya illa qalilan mimma tuhsinun ini dalam al-Quran sebut kecuali sedikit hendaklah disimpan untuk simpanan pada masa depan ya kita menghadapi suasana krisis begitu teruk pada masa ini tetapi ini bukan masa untuk kita menghabiskan semua simpanan yang kita ada saya setuju dengan auto moratorium pada semua seperti sebelum ini untuk meningkatkan pendapatan boleh guna tetapi kerajaan perlu pertimbangkan bantuan kepada bank bagi mengimbangi peniagaan melalui gerang-gerang pembiayaan yang lebih banyak dan besar. Institusi bank di Malaysia sedikit berbeza strukturnya. Kita bukan seperti Amerika dan negara kapitalis mutlak yang mensuastakan bank kepada individu kaya. Kebanyakan pemilik bank di Malaysia adalah institusi rakyat. Kerugian akan menjejaskan dividen kepada rakyat dalam bentuk pelaburan dan menjejaskan GDP. Soalnya jika kerajaan ingin memberikan grant, dari mana pula kerajaan mendapatkan sumbernya. Oleh itu, saya menyokong penuh bantuan pembayaran bersasar yang dilaksanakan mulai 1 Oktober yang lepas, di mana program ini adalah lanjutan daripada moratorium pinjaman secara otomatik yang telah dilaksanakan sejak April hingga September. Bantuan bersasar ini adalah lebih menepati keadaan dan keperluan rakyat di samping mengekalkan kestabilan sektor keuangan di Malaysia. Sungguh pun ramai berharap moratorium otomatik dilaksanakan semula kita harus mengambil kira apa berlaku dalam industri keuangan itu kerugian modifikasi bersih net modification loss yang diumumkan berkadaran dari 1 juta ringgit Malaysia sehingga 498 juta ringgit Malaysia untuk 8 buah bank Maybank, Public Bank, CIMB, HB Bank, Hong Leong, Alliance Bank dan Afim Bank berhak Sekiranya kita memberikan moratorium secara otomatik kita tidak akan dapat melihat keberkesanan bantuan kepada golongan sasar yang sepatutnya lalu menyebabkan ketirisan bantuan dan pembaziran sumber yang ada saya menyokong supaya bantuan moratorium ini ialah secara bersasar tetapi mudahkan dari sudut penentu kesahan terhadap golongan yang memerlukan. Jangan dipayahkan bekerasinya Jangan dipayahkan soal penentu kesahan. Walaupun kita yakin ramai perlukan moratorium, tetapi saya yakin bahawa ada lagi yang tidak memerlukan moratorium pun kerana data yang ada pada kerajaan ada juga yang menolak moratorium ini kerana hujah mereka mereka perlu tetap membayar pinjaman kepada bank. Jadi luaskan bantuan ini dan permudahkan penentu kesahan. Jangan diperbayahkan dengan diminta dokumen itu dan ini perlu dibuat pengesahan yang melalui pelbagai bekrasi. Ini pendirian kami, ini pendirian saya yang berdiri di sini untuk menyatakan tentang isu moratorium. Begitu juga dalam KDPSB dan saya menonton wawancara bersama Yang Mahkamah Menteri dalam sesi temubuah dalam program televisyen Astro Awani beberapa malam yang lepas. Kata yang Perdana Menteri, kalau apa yang saya faham, bahawa kalau dilaksanakan moratorium ini, ini adalah beban yang akan terbeban kepada pihak bank dan bukannya kepada pihak kerajaan. Artinya moratorium ini boleh dilaksanakan. Cuma saya cadangkan ia bersasar kepada golongan yang benar-benar memerlukan berdasarkan spesifikasi spesifik atau ciri-ciri yang tertentu. Begitu juga dalam isu KPSP, seorang yang terkesan boleh memohon pengeluaran RM500 selama 12 bulan. Perkara ini bagi saya justified. Kerana kita juga perlu pertimbangkan survival bukan sahaja hari ini dan esok bahkan masa depan rakyat dalam keadaan ekonomi yang masih tidak menentu. Kementerian Keuangan sendiri menjelaskan bahawa 32% daripada jumlah pencarum dalam KWSP mempunyai baki purata sebanyak RM1,000 sahaja dalam akaun satu. Manakala 10% hanya punya purata baki dalam akaun satu sebanyak RM5,000. Jadi di sini kerajaan masih ada ruang saya kira untuk pertimbangkan cadangan yang dikemukakan oleh ahli-ahli parlimen cuma apa saya sebut balik kepada prinsip tadi ini bukan masa untuk kita menghabiskan semua simpanan cuma apa yang saya faham bahawa isu kebelespek dan moratorium ini tidak berkaitan dengan belanjawan ia dua perkara yang tidak ada kaitan secara langsung maksud saya dalam belanjawan kerana belanjawan hanyalah membincangkan pendapatan yang kita ada dan juga bagaimana kita belanjakan kedua membelanjakan pendapatan tersebut jadi KBSP dan moratorium ini isu polisi yang kerajaan boleh umumkan pada bila-bila masa saja. Mungkin saya sedikit berbeza dengan ahli-ahli parlimen yang lain yang lebih senior. Tetapi pada saya meletakkan syarat sokongan untuk belanjawan ini dengan supaya kerajaan mengumumkan polisi segera dalam isu KBSP dan EPF dan, dan apa nama moratorium ini. Saya kira adalah merupakan satu syarat yang agak agak janggal kerana syarat ini ia tidak ada kaitan dengan belanjawan pun tapi saya minta kerajaan membuat pertimbangan kerana saya bimbang takut nanti syarat ini menjadi seperti mana syarat putri gunung ledang kepada sultan melaka ketika sultan melaka meminangnya diminta dibuat jambatan daripada istana ke ke gunung ledang tujuh mangkuk uh, darah nyamuk tujuh sekian-sekian uh, tetapi syarat itu bukan dengan tujuan untuk pinang itu diterima tapi signal bahawa pinang itu ditolak jadi pada saya bahawa uh, kita menyokong tanpa syarat tetapi dalam masa yang sama, kita berikan satu cadangan kepada kerajaan supaya kerajaan mengumumkan polisi ini dengan seberapa segera. Bukit, Datuk uh, ini Pertua. Wabi Bukit Mertajam ingin mencelah nak benarkan? Bukit Mertajam. Dikit boleh. Terima kasih uh, Tuan Yang di dan juga terima kasih kepada yang berhormat Pasir Mas. Uh, Saja nak bercakap tentang moratorium itu. Saya rasa uh, Pasir Mas mungkin ada niat yang baik untuk apa tu mempertahankan bank-bank tetapi tahukah Pasir Mas bahawa keuntungan selepas cukai bank-bank di Malaysia pada tahun 2019 adalah 32 bilion ringgit sedangkan moratorium 6 bulan bermula 1 April tahun ini hanya melibatkan 6.4 bilion ringgit. Jadi untuk saya sebenarnya saya rasa janggal nak kata ini tetapi saya sokong apa yang pekan katakan iaitu lanjutkan moratorium secara uh, uh, otomatik kepada semua mungkin kecuali T20 itu saja ya saya saya sebenarnya saya sependapat dengan bukit mertajam tadi bagi saya ialah institusi pemakan masih lagi mampu sebagaimana wawancara Yang Berhormat Perdana Menteri cuma saya poin saya ialah hendaklah bersasar dan bukit mertajam sendiri pun menyatakan kecuali T20 itu maksud bersasar iaitu ada pengecualian bukan secara otomatik jadi apabila kita buat secara automatik akan ada golongan yang tidak perlukan moratorium pun tetapi mereka diberikan moratorium secara automatik. Di sinilah berlakunya sedikit ketidakadilan. Baik. Uh, saya juga ingin bertanya tentang program subsidi upah. Saya rakamkan tahniah kepada semua manusia telah menjelaskan program cukup baik. Persoalannya berapa banyakkah majikan yang terlibat dan berapa lamakah kadar pemrosesan yang diletakkan sasaran oleh pihak kementerian? Kerana saya mendapat aduan ada majikan yang masih belum mendapat bayaran sejak bulan Julai 2020. Kepada Menteri Jabatan Perdana Menteri Hawal Agama, saya ingin bertanya berbang SOP solat jenazah, solat jemaah di masjid. Yang mana pada saya masjid dan surau ini merupakan tempat di mana SOP-nya terjaga. Kenapa kita terburu-buru untuk menutup masjid dan madrasah yang SOP-nya telah difahami sepenuhnya oleh pihak jawatan kuasa. Bubuh Kementerian Pertahanan saya lihat peruntukan mengurusnya semakin turun daripada 12.4 bilion ringgit Malaysia kepada 11.35 bilion ringgit Malaysia tahun 2021. Dan peruntukan mengurus semakin naik. Isunya isu literal combat ship apa perkembangan kapal-kapal yang masih belum disiapkan seperti kontrak yang telah ditawarkan yang masih belum disiapkan dan mendapat teguran daripada ketua laporan ketua di negara. Kementerian Kesihatan saya ingin tahu berapakah kenaikan peruntukan untuk pegawai on call yang bertugas sebagai frontliner. Kementerian Kesihatan juga saya ingin bertanya kenapakah syarikat seperti ACO, MyAG dan HWGB yang tidak ada pengalaman dalam bidang kesihatan diberikan kontrak untuk pembelian kit saringan, bahan guna habis dan sebagainya. Kementerian Pendidikan saya ingin bertanya apakah langkah terhadap isu guru duka lara yang dibekukan iju tukar semenjak bulan Mac yang lepas bagaimana perkembangannya dan juga terima kasih kepada kerajaan menaikkan elaun PDK yang pada dua tahun lepas yang berhormat Timbalan Perdana Menteri pada masa itu memak Pandan menyebut perkara ini telah diangkat oleh Kementerian Keuangan tetapi di, masih dipertimbangkan oleh Kementerian Keuangan menjadi kenyataan pada tahun ini. Pakej Mai Salam bilakah akan dilanjutkan kepada Mei uh, kepada M40 dan kepada Kementerian Belia dan Sukan sehingga bertanya apakah rasional di sebalik langkah mengecilkan pentadbiran Pejabat Belia dan Sukan di daerah-daerah di kawasan saya di Parlimen Pasir Mas Pejabat Belia Sukan mengawal dua parlimen sekaligus sepatutnya Pejabat Belia dan Sukan yang diperluaskan diperbesarkan, kenapa diperkecilkan Ya Muhammad untuk speaker saya akhiri dengan dua rakat pantung ombak kencang membawa tanda berat di mata menikam sukma biar digoncang taufan melanda teguh kita menang bersama biar digoncang taufan melanda Teguh kita menang bersama. Terus merancang usaha berganda. Rakyat kita tetap diutama. Pasir Mas mohon menyokong tanpa syarat. Mengasi. Terima kasih, Yang Muhammad. Terima kasih, Mas. Um.